saksikan persembahan istimewa wow. daripada Ratu Keroncong Negara. Juga? Yes. Saya tahu, nak teka. Okey. Jamilah. Yes, memang betul Jamilah. Tapi bagi membuktikan awak memang betul-betul power ataupun boleh nyanyi. Tak adalah power. Okey, cuba nyanyi sikit. Cuba nyanyi sikit apa nak dengar. Okey. Rindu kesan mata suratan hatiku nan merindu. Rindu bayangan. Kan macam tu kan? Tak adalah tinti-tinti macam tu. Oh bukan? Itu okay. Saja jaipong tau. Memang hebat betul. Memang betul-betul lah awak yeah. ni. Boleh. Cuma lepas ni boleh keluar kot. InsyaAllah. Kan? Yeah? Teringin, rindu sangat. Alright. Okay. Untuk anda kita jumpa lagi minggu hadapan dengan berbagai cerita yang menarik dalam Diva Aspirasi Hiburan Masa Kini. Satu lagi belanja lagu keroncong tadi sedap lah. Sungguh indah kisah cinta yang pernah aku... Dah. Bye.